pasukan yang terbaik dan mengikut mereka, mengikut pada andaian atau prognosis mereka, ada peluang baik insyaAllah untuk mereka pulih, walaupun mengaku dia menggunakan proses yang agak perlahan, tetapi kita doa lah mudah-mudahan mereka dapat pulih daripada apa yang mereka telah lalui. So tadi ada bercakap dengan anda? Ada dua orang boleh bercakap. Ada dua tu dalam keadaan sedated. Heavily sedated, jadi dia tak boleh bercakap. Dan juga ventilated kerana terlalu banyak asap dalam paru-paru mereka. Jadi itu merupakan satu ancaman yang agak serius. Walaupun kepakaran yang sedia ada di HKL ni mampu untuk melakukan apa yang perlu dilakukan.